Mohon perhatian, program akan bermula sebentar lagi. Diharapkan para hadirin dapat bersedia di lokasi masing-masing. Untuk memastikan perjalanan program berjalan dengan lancar, mohon para hadirin sekalian dapat mematikan telefon bimbit atau menukarkannya dalam mod gegar agar tidak mengganggu program. Diminta para peserta bersedia dan pastikan mikrofon anda senyap dan digalakkan sentiasa memasang kamera sepanjang program berlangsung. Kerjasama hadirin hadirat sekalian amatlah dihargai. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera diucapkan. Yang berusaha, Encik Izahari bin Basar, Pengarah Kolej Matrikulasi Negeri Sembilan. Yang dihormati, Encik Muhammad Azli bin Muhammad Ramli, Ketua Jabatan Pengurusan Pelajar Kmns. Yang dihormati, panel yang juga merupakan alumni Kmns, Saudari Raida Takifah Balkis binti Kasim dari Auckland University, Saudari Fatimah Zahra binti Hairuzi dari Victoria University of Wellington, Saudari Jasini Kalai Chelvan dari Victoria University of Wellington, dan Saudara Ong Siu Yuan dari University of New South Wales. Barisan ketua-ketua jabatan, pegawai-pegawai kaunseling Kmns, barisan ketua-ketua unit, pensyarah-pensyarah, peserta program dan hadirin hadirat yang dirahmati sekalian. Bersyukur kita pada hari yang mulia ini, kita semua dapat bersama-sama menghadirkan diri di program Bual Bicara PPC Alumni Kmns. Untuk makluman semua, program pada hari ini bertunjangkan objektif. Yang pertama, untuk memberi peluang kepada pelajar untuk mendapatkan pendedahan dan maklumat berkaitan program PPC oleh alumni Kmns sendiri. Seterusnya, untuk memberi motivasi dan keyakinan kepada pelajar agar sentiasa berusaha dengan lebih gigih untuk memperolehi pencapaian cemerlang di akhir pengajian agar dapat menyertai program PPC ini. Hadirin hadirat sekalian, bagi memberkati program pada hari ini, dijemput saudara Ahmad Ikhwan bin Ahmad Termizi untuk bacaan doa. Majlis mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka halakul azim, innaka sami'ul alim, innaka ghafurur rahim, innaka rabbul arsyil azim, innaka baru jawadul karim. Ya Allah, Engkaulah yang mempunyai segala kepujian, Engkaulah yang berhak menerima segala kepujian, Engkaulah yang berhak menerima segala kesyukuran, Engkaulah yang memiliki segala pemerintahan. Di tangan Engkau segala kebajikan, kepada Engkaulah kembali segala urusan. Allahumma ya Karim, ya Rahim, cujurilah rahmat dan rahimmu ke atas program Bual Bicara PPC Alumni Kolej Matrikulasi Negeri Sembilan yang diadakan pada hari ini. Berkatilah ia dari awal hingga akhirnya. Ya fa'alu lima yurid. Kami juga memohon perlindungan daripadamu dari segala perkara yang boleh mencacat celakan majlis kami dan daripada segala perkara yang melalaikan kami dari berbuat taat kepadamu. Kepadamu jua kami serah segala urusan kami. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada saudara Ahmad Ikhwan bin Ahmad Termizi untuk bacaan doa itu tadi. Majlis berbesar hati menjemput Puan Norakmar binti Abdul Rashid, Pegawai Kaunseling Kmns untuk menyampaikan taklimat berkenaan PPC. Sekiranya terdapat persoalan, boleh ajukan di ruangan chat. Tanpa melengahkan masa lagi, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Puan Norakmar. Okey, terima kasih diucapkan kepada semua pelajar-pelajar, juga kepada moderator, kerana untuk hari ini kita akan berada dalam satu sesi khas iaitu taklimat program PPC bersama-sama pelajar-pelajar senior anda dan super-super senior anda yang mana telah berjaya mendapat tempat
tawaran ke kolej matrikulasi, mendapat tempat bagi program penghantaran pelajar cemerlang ini, dan sebenarnya kita amat-amat berbangga dengan mereka ini. Tapi nanti kita akan ada sesi Bual Bicara bersama mereka, dan pelajar-pelajar boleh terus bertanya soalan, dan untuk slot saya tak lama pun saya kongsikan tentang yang penting-penting bagaimana ingin memohon. Jadi saya mohon kepada jawatankuasa share slide ni untuk turunkan, stop sharing. Saya nak share slide saya pula. Okey, terima kasih. Okey, sebelum saya pergi jauh, terang tak slide saya ni, nampak tak? Dah keluar belum Macam belum lagi. Sekejap ya. Okey, saya jangka dah nampak semua slide saya. Okey, sebenarnya PPC ni ialah bukan perkara yang baru bagi kolej matrikulasi, ialah khusus untuk program penghantaran pelajar cemerlang yang mana lebih fokus dinamakan skim latihan tenaga pengajar program matrikulasi SLT PPM. Okey, pelajar-pelajar, untuk PPC bahagian matrikulasi bermula mengambil pelajar-pelajar lepasan matrikulasi bermula tahun 2006, yang mana mereka akan menghantar pelajar-pelajar yang cemerlang ke luar negara melalui beberapa tapisan awal yang memenuhi kriteria, dan akhirnya setelah tamat sahaja belajar di luar negara, mereka kembali semula ke Malaysia dan menjadi tenaga pensyarah, tenaga pengajar di kolej matrikulasi dalam bidang sains, teknologi, engineering dan matematik. Okey, itu bermulanya sejarah PPC SLT PPM. Bagi tahun 2002, bidang yang akan dibuka, ditawarkan kepada pelajar-pelajar iaitu bidang kimia, biologi, fizik, matematik, sains komputer, perakaunan dan bahasa Inggeris. Okey, untuk makluman, bahasa Inggeris ni pada tahun ini dibuka, kalau tahun lepas tak ada, tahun ini dibuka untuk program bahasa Inggeris PPC, dan dijangka mereka akan dihantar ke dalam negara. Okey, jadi saya mengesyorkanlah pelajar-pelajar kalau rasa nak menjadi pensyarah mana-mana bidang yang dinyatakan ini, bolehlah mohon permohonan PPC itu tak lama. Tarikh timeline-nya dibuka, telah pun dibuka pada 6 hari bulan hari itu dan dijangka tutup pada 16 Mac. Pendek saja tempohnya. Okey. Di mana ditempatkan pelajar-pelajar ni? Okey, dalam bidang kimia, biologi, fizik, matematik, sains komputer dan perakaunan, di mana universiti yang ditempatkan? Okey, pada sesi yang lepas ada antara negara yang ditempatkan pelajar-pelajar ini adalah negara Australia, New Zealand dan UK. Okey, untuk Australia kita ada Australian National University, University of Sydney, University of Queensland, University of Melbourne, University of New South Wales. Manakala bagi New Zealand, University of Otago, University of Canterbury dan University of Auckland dan University of Victoria Wellington. Okey, itu untuk New Zealand. Dan sini anda yang berada dalam slot Google Meet pada petang ini ada antara universiti yang disebutkan tadi, ada bersama-sama kita pada petang ini, insyaAllah. Manakala UK, untuk sesi yang lepas tidak dihantar ke UK. Yang ada di UK sekarang, pelajar PPC kita ialah di tahun yang akhir iaitu University of Manchester and University of Bristol, yang mana pelajar-pelajar ni kita tak lama lagi akan kita tunggulah. Kalau di Kmns mungkin ada bakal pensyarah daripada mana-mana universiti yang saya nyatakan ini. Okey. Beasiswa dan allowance. Special di PPC biasalah bila menyebut tentang keluar negara, dari segi pocket duit tu macam agak menjadi satu halangan ataupun kekangan. Tapi khusus kerajaan Malaysia bermurah hati, tiada satu laluan pun sebagaimana program PPC matrikulasi ini diberikan pada saya secara peribadi sangat special. Sangat-sangat membantu pelajar-pelajar, bukan hanya beasiswa diberikan tetapi jaminan tempat pekerjaan itu dalam bidang pendidikan.
Dan pendidikan tu bukan di sekolah rendah ke, di sekolah tadika ke, tidak, tapi di kolej matrikulasi. Jadi di situ pada saya pelajar-pelajar yang cemerlang, yang layak, yang melepasi syarat, saya amat galakkan untuk anda memohon. Selain daripada jaminan tempat pekerjaan, bila sebut pasal beasiswa dan allowance, inilah antara allowance yang akan pelajar-pelajar terima, iaitu allowance sara hidup, allowance buku, allowance peralatan, baju panas one off. Biasalah kalau keluar negara memerlukan mungkin negara-negara yang dinyatakan tadi, Australia dan New Zealand serta UK itu negara yang 4 musim yang ada mengalami cuaca panas, sejuk dan sebagainya. Jadi pihak kerajaan memberikan allowance baju panas one off sekali sahaja, dan allowance penempatan juga one off untuk tempat tinggal dan sebagainya. Allowance akhir pengajian juga one off. Allowance tesis, sebab ada universiti yang memerlukan adik-adik pelajar-pelajar membuat tesis macam mana pengurusan penjilitan, kajian dan sebagainya, mungkin memerlukan keperluan keuangan yang tertentu, maka allowance tesis ni diberikan secara one off juga. Dan tiket kapal terbang pergi dan balik free sahaja, tak perlu fikir berapa, tak kisahlah business class ke, dia pelbagai pelbagai, bukan semestinya kalau sebut Asia ke, tidak. Ada yang pergi dengan MASA, ada yang pergi dengan Singapore Airlines dan sebagainya, banyak. Bergantung kepada laluan penerbangan dan lokasi adik-adik. Okey, itu dari segi tiket kapal terbang. Visa pelajar dan pemeriksaan kesihatan juga disponsor oleh pihak kerajaan. Yuran pengajian sepanjang tempoh akademik. Kalau ada semester sem break contohnya, kalau ada macam kita biasa sem 1, sem 2. Tapi kalau luar negara tu mungkin ada mid sem ke, summer break ke, macam tu. Mereka juga yang mana melalui pengajian di semester tambahan ini juga ditanggung oleh pihak kerajaan. Okey, itu dari segi beasiswa dan allowance yang pelajar-pelajar terima. Okey, bila sebut pasal kerajaan memberi hadiah kepada pelajar-pelajar, apa yang pelajar-pelajar terikat dari segi struktur pengajian dan sebagainya? Okey, bagi pelajar PPC matrikulasi, ijazahnya adalah 4 tahun. Okey, 4 tahun berada di luar negara. Okey, minta maaf, 4 tahun melalui proses pembelajaran bagi program yang dipohon, yang berjaya dapat tempat dan di universiti yang pelajar-pelajar peroleh. Okey, tapi macam special case, kita ada senior kita pada petang ini yang mana saya difahamkan mereka ada yang belum lagi terbang ke luar negara tetapi dah dapat tempat. Mereka sekarang ni kerana pandemik, mereka belajar lagi di rumah secara dalam talian, tetapi masih akan diterbangkan nanti dalam masa terdekat ni, dalam tahun ini juga saya kira akan belajar di universiti terkemuka di luar negara. Okey, dan PDPP ni ialah pelajar-pelajar akan mengikuti kursus pendidikan yang mana kalau di luar negara tu diajar pure subjek matematik, sains dan sebagainya, jurusan STEM itu, tapi nanti mereka akan juga diajar bagaimana kaedah pengajaran yang sesuai dan selama 1 tahun, dan penempatan berada di kolej matrikulasi sahaja yang mana mengikut kekosongan tempat dan kontraknya ialah selama 8 tahun. Pelajar dah diberi hadiah, maka pelajar perlu menghadiahkan semula perkhidmatan diri adik-adik berada dalam kolej matrikulasi, mengajar dalam bidang yang adik-adik apply itu ataupun dapat tawaran dalam program PPC selama 8 tahun. Okey, itu dari segi struktur. Okay, kita fokus pada syarat. Yang mana ada dalam program ini ataupun yang menonton program ini, sekiranya tidak memenuhi mana-mana syarat yang dinyatakan, saya harapkan pelajar-pelajar terus tutup cerita lah pasal PPC. Saya bukan nak rendahkan emosi dan sebagainya, tapi berpijak pada bumi yang nyata, esok kita ada keputusan PSPM 1 akan keluar. Jadi nilai ukur baju di badan sendiri sekiranya tak layak, tak perlu mohon PPC, just fokus pada permohonan UPU dan sebagainya. Okey, terbuka kepada pelajar setahun akhir, itulah syarat am. Okey, mana-mana pelajar semester akhir boleh memohon. Okey, syarat yang kedua ialah minimum PNG, okey, purata nilai grade iaitu pointernya 3.75 dalam PSPM semester 1. Okey, bagi program program 2 semester lah. Okey, pelajar PST sem 1 yang mana esok akan keluar resultnya,
tengok kalau lebih 3.75 sila mohon, jika di bawah tutup cerita PPC. Ataupun pelajar semester program 4 semester yang mana sekarang ialah semester 3, okey, juga boleh lihat keputusan anda. Kalau 3.75 ke atas boleh mohon PSPM. Boleh mohon PPC. Okey, juga lulus pengajar SPM grade minimum kepujian C bagi mata pelajaran bahasa Melayu, sekurang-kurangnya band 4 bagi MUET, mencapai skor minimum 8 dalam penilaian KOKO, which is akan dapat grade A lah, grade 8% KOKO, penerima vaksin lengkap. Okay, vaksin lengkap ini bermaksud bergantung kepada kerajaan ketika adik-adik akan ditawarkan tersebut. Sekiranya masih mengekalkan macam sekarang ni, vaksin lengkap dos 1 dan dos 2 itu dikira lengkap, maka adik-adik boleh memohon dan berdapat tempat. Sekiranya pada ketika tawaran tersebut kerajaan mengumumkan vaksin lengkap kena sampai 7 kali contohnya kan. Jadi vaksin lengkap sampai 7 kali, maka kena 7 kali lah vaksin baru boleh diterbangkan ke luar negara ataupun dapat tempat. Itu bergantung tertakluk kepada arahan kerajaan dari semasa ke semasa konsep vaksin lengkap. Okey, tiada rekod disiplin dan sihat tubuh badan. Itu syarat am. Manakala syarat khas, bidang STEM iaitu sains dan bidang sains, teknologi, engineering dan matematik, iaitu bidang-bidang yang dinyatakan serta bidang perkawanan kecuali bahasa Inggeris minimum grade A- bagi keputusan PSPM dalam bidang yang dimohon. Contoh kalau bidang kimia, mohon minat bidang kimia sekurang-kurangnya A- lah. Kalau mohon bidang fizik A- lah. Tapi kalau dapat A, cantik lagi, dialu-alukan, lagi bagus lah kan. Okay, minimum grade B dalam SPM bagi keputusan SPM bidang yang dimohon. Contoh kimia, masa di matrix dapat A-. Waktu di SPM sekurang-kurangnya kimia mesti B. Macam itulah, bergantung pada bidang yang ada dimohon. Dan lagi satu grade B dalam bahasa Inggeris dan English 1119 GEC O level minimum grade B 4B. Okay, mana nak tengok GEC O level ataupun 1119 ni, tengok slip keputusan SPM adik-adik. Saya difahamkan batch adik-adik ialah batch yang mendapat slip keputusan tu secara dalam talian. So tengok di bawah sekali tu ada dinyatakan 1119 GEC O level, apa grade yang adik-adik perolehi. Kalau tak memenuhi syarat, sila tutup cerita pasal PPC. Kalau memenuhi syarat, silakan. PPC terbuka luas untuk anda. Itu bagi bidang STEM dan perkawanan. Manakala bidang bahasa Inggeris ialah minimum grade A bagi mata pelajaran bahasa Inggeris, SPM, dan GEC O level adik-adik ialah sekurang-kurangnya grade 2A, 2A. Dia memang kena tinggi lah sebab nak mengajar bahasa Inggeris. So syaratnya lebih fokus kepada bahasa Inggeris. Okey, itu yang di dalam negara untuk bahasa Inggeris. Okay, pemohon perlu memenuhi syarat am dan syarat khas. Kena patuhi dua-dua. Kalau tak penuhi, maka tak dipertimbangkan. Jadi tak payahlah mohon, buat penuh borang sahaja. Jangan fikir, tak apalah sikit-sikit nanti mungkin dia tengok. Tidak ya. Untuk maklumat adik-adik, setiap tahun hanya 30 orang dipilih. Okey. Bukan 30 orang dari Kmns tetapi 30 orang dari keseluruhan kolej matrikulasi. Tahun lepas ada 3 orang yang dapat tempat. Tahun ni kita tak pasti. Jadi janganlah rasa-rasa macam CP-CP tu nak mohon juga. Kalau CP-CP tak memenuhi syarat, ceritanya tidak dapat tempat. Sebab ada tapisan. Itu baru tapisan memohon. Seterusnya ada tapisan lain nanti. Okey, itu syarat khas. Okay, sekali lalu dia punya flowchart. Okey, terbuka kepada permohonannya akan telah dibuka pun pada 8 hingga 16 Mac, permohonan melalui website yang ni. Aplikasi matrix.apps.matrix.edu.my/sltppm. Masukkan nombor IC dan nombor matrik anda, terus automatik boleh mohon. Itu websitenya. Tutupnya ialah pada 16 Mac. Saya sebut ni ialah tertakluk pada perubahan semasa ke semasa oleh pihak bahagian tajaan dan bahagian matrikulasi. Apa yang saya nyatakan ini ialah sehingga tarikh hari ini 9 hari bulan Mac, jam 3.19 petang, inilah maklumat yang saya perolehi. Sekiranya ada perubahan itu, rujuklah kepada laman web rasmi ataupun grup Telegram yang
saya ataupun kaunselor-kaunselor Puan Ashikin dan Puan Faradila akan maklumkan dari semasa ke semasa berkenaan dengan permohonan PPC. Okey, itu dari segi permohonan, tarikh tutup 18 hari bulan Mac. Seterusnya akan ada UKCG, ujian kelayakan calon guru. Okey, ini ialah secara dalam talian. Okey, akan ada inventory sasiah keguruan. Saya akan ceritakan detail lebih kurang nanti. Dan akan ada temu duga. Itu saringan kedua yang mana nanti pada 25 Mac akan perlu ada buat semakan buat semakan panggilan temu duga, panggilan UKCG, ujian kelayakan guru secara dalam talian di website yang ni. ukcg.moi.gov.my. Dibangunkan oleh Institut Pendidikan Guru Malaysia lah, IPGM. Itu pada 25 Mac. Sekejap je. Hujung bulan ni dah boleh tengok dah layak ke tak layak. Jawab ujian UKCG ni. Seterusnya itu 25 semak 28 Mac adik-adik akan buat ujian itu secara dalam talian. 25 semak, 28 akan buat ujian dalam talian. Selepas itu pada 5 hingga 8 April adik-adik akan ada keputusan UCKG. Dah tahu dah result dan adik-adik kena hantar video kecergasan fizikal. Website yang lain pula akan ada dibagi website pismp.moi.gov.my. Itu kena hantar video. Seterusnya pada bulan April akan ada temu duga 12 ke 15 April. Sesi temu duga PPC dalam talian. Dalam talian menggunakan Google Meet. Dah boleh praktis dah macam mana. Nanti saya akan menceritakan apa detail-detail tentang temu duga tersebut. Seterusnya 30 April tarikh tutup penghantaran senarai semak. Akan adalah checklist bagi sesi temu duga tersebut. Akan dimaklumkan dari semasa ke semasa dan Julai hingga Ogos, Julai ataupun Ogos akan ada hebahan keputusan PPC di website rasmi. Seterusnya Ogos hingga November nanti akan ada taklimat tajaan kemasukan dan khas akan ada ujian kelayakan ELTS dan adik-adik kena mohon ke universiti. Jadi bila mohon PPC satu tapisan, setelah berjaya temuruga dan UKCG adik-adik kena mohon pula universiti terkemuka yang disenaraikan oleh pihak bahagian matrikulasi untuk adik dapat tempat serta buatlah ujian kelayakan bahasa Inggeris ELTS tu purata minima mestilah 6.5. Kena buat pemeriksaan kesihatan dan sebagainya. Selepas tu adik-adik akan ada pengajian akan ada belajarlah di sana selama 3 ke 4 tahun di luar negara. Lepas tu akan ikuti diploma pendidikan pasca siswazah yang saya nyatakan tadi. Pelajar-pelajar diajar cara mengajar di IPG balik semula ke Malaysia selama 1 tahun dan akan ada saringan lagi temuduga untuk mendapat tempat di mana-mana kolej matrikulasi dan akhirnya dilantik sebagai pensyarah ataupun tenaga pengajar di mana-mana kolej matrikulasi dalam bidang yang adik-adik pelajari. Itu secara asas dia punya laluan flow. Ini panduan asas UCKG. Soalan UCKG adalah sulit. Kalau tanya sini-sini kan apakah soalan online ni? Mereka tidak dibenarkan untuk share apa-apa soalan tentang UCKG. Saya ulang, UCKG adalah sulit. Sekiranya mereka didapati kongsi ataupun mana-mana senior ataupun sesiapa saja berkongsi, maka tawaran ke luar negara itu terbatal dengan sendirinya. Itulah tindakan tata tertib. Mereka telah maklum perkara ini. Jadi jangan sesekali cuba-cuba tanyalah apa soalan UCKG tu. Cuma di sini konsepnya UCKG ni ialah bahagian A adik perlu jawab dengan cepat 30 minit. Ada 120 soalan yang mana nak mengenal pasti sasiah dan personality pelajar-pelajar dan mengukur minat. Minat tak nak jadi cikgu ni?
ada sesuai tak sahsiah ataupun perilaku personality sebagai seorang guru. Dalam tempoh 30 minit ada 120 soalan. Sekejap je dalam satu soalan dalam 5 saat, macam tu je, kena cepat-cepat. Okay, bahagian B pula ada 60 soalan, 15 minit perlu dijawab. Di sini mereka akan nilai adakah simptom-simptom awal tentang gangguan psikologi terhadap pelajar-pelajar ataupun kesihatan mental mereka. Maka di situlah pelajar-pelajar menjawab secara online dan tempoh menjawabnya lebih kurang 45 minit. Okey, biasanya dibuka daripada 8 pagi ke 5 petang. Once adik-adik klik sahaja untuk menjawab, bermulalah saat pertama hingga 45 minit. Gunakan secepat mungkin masa yang sebaiknya dalam tempoh 45 minit untuk menjawab 180 soalan ini, bahagian A dan bahagian B. Sekiranya berlaku gangguan, contohnya gangguan talian internet dan sebagainya, adik-adik boleh reset ujian ini, tetapi hanya 2 kali reset saja. Tiba-tiba gangguan elektrik ke padam dan tak boleh nak jawab, tempoh 45 minit tu tamat, 2 kali saja boleh reset dan pihak bahagian ataupun pihak IPG benarkan untuk adik-adik online semula, tapi pada hari yang dinyatakan tersebut. Okey, itu berasas UECKG. Konsepnya peka pada tarikh. Okay, online, tengok tarikh bila, baca panduan betul-betul, guna peranti yang sesuai, data yang sesuai, talian yang stabil, jawab dan baca arahan. Secara spontan, jangan terlalu macam fikir lama-lama, sebab fikir lama-lama memang tak sempat 45 minit tu, soalannya banyak. Okey, pastikan calon menjawab UKCG dalam tempoh yang ditetapkan. Lebih 45 minit kira terbatal ataupun tidak layak lah untuk masuk ke tapisan seterusnya. Okey, yang saya katakan tadi, kita perlu buat video kecergasan fizikal. Okey, konsep pakaian ialah pakaian formal yang sesuai dengan rakaman, pakaian sukan. Okey, pakaian formal, sukan yang formal contoh tertera. Okey, bagi pelajar perempuan yang bertudung, pinlah tudung sebab nanti kena buat ujian kecergasan fizikal itu mungkin terselak tudung ke, terselak baju ke, jadi disarankan masukkan baju ke dalam seluar untuk lebih kemas dan selesa apabila menjalankan ujian kecergasan fizikal tersebut. Okay, saya cuba dapatkan contoh video ataupun teknik VKF ni supaya adik-adik mungkin boleh praktis sebab tempoh nak buat VKF ini 5 ke 10 April bulan depan. Kalau tak fit, susah sikit lah nanti. Dia bukan berlari, dia ada dia punya gerakan ataupun senaman UKF ni. Okay, dalam bahasa Melayu, okay, rakaman audiovisual memperlihatkan keseluruhan badan adik-adik. Okay, bukan separuh muka tapi rakaman penuh satu tubuh. Okay, rakaman boleh dilakukan sama ada di indoor ataupun outdoor. Okay, tak ada masalah, sama ada kuarantin dan sebagainya. Cukup ruangan yang kecil dah memadai untuk buat VKF ini. Okay, video adalah jelas, berterusan dan tidak boleh diedit-edit lah, diubah suaranya, tak boleh edit, cut, ulang gerakan tu tak sesuai, tak boleh lah. Penilai memang akan alert kalau adik-adik ada ciri-ciri menipu. Elemen tambahan nak letak grafik, nak letak lagu, muzik semua tidak dibenarkan. Just simple plain video VKF tentang senaman yang diminta. Durasi tak lebih 3 minit. Okay. Okay, untuk yang kita ni semua konsepnya ialah bukan dalam bidang PJ lah. So memang 3 minit saja gerakan tersebut. Formatnya seperti tertera MP4, 720p dan sebagainya tu perlu secara melintang bukan menegak. Kita bukan nak buat video TikTok, kita melintang. Calon perlu memuat naik rakaman video ke aplikasi YouTube. Kena buat akaun YouTube sendiri tetapi kena buat tetapan unlisted. Unlisted tu siapa yang ada link YouTube tersebut sahaja yang boleh membuka rakaman. Tetapi kalau ada buat private, tak ada orang boleh buka. Kalau buat kepada publish, kepada public juga tidak dibenarkan kerana ini ialah terhad untuk penilaian panel. Kita bukan nak cari view yang ramai dan sebagainya. Tapi perlu buat dalam bentuk video YouTube unlisted. Itu rakaman VKF.
Peranti gunakan telefon pintar, perakam video kamera, apa-apa sahaja yang sesuai secara melintang mengikut kod ataupun kesesuaian format video yang dinyatakan. Okay. 1280 darab 720 tu 16 ratio 9. Okey, calon digalakkan menggunakan tripod supaya tak ada gegaran, jatuh terbaliklah handphone dan sebagainya supaya lebih stabil. Sebab dia akan buat senaman, so takut terlanggar dan sebagainya tak sesuai. So letakkan pada tempat yang sesuai dan sebagainya. Okey, itu habis tentang ujian kelayakan guru serta menyediakan video. Seterusnya saringan seterusnya ialah temu duga yang mana akan dipanggil secara dalam talian pada 12 ke 15 April. Dia mungkin serentak lah. Bergantung kepada setiap calon tu dapat tarikh apa. Rujuk email ataupun semak web rasmi nanti. Okey, apa tujuan temuduga ini ialah menilai kesesuaian keterampilan diri calon sebagai seorang guru ataupun pensyarah. Seterusnya, kaedahnya ialah secara bersemuka dalam talian Google Meet. Jadi, diharapkan pelajar-pelajar berada dalam dalam keadaan sekarang ni ialah ni dekat kan, okay, daripada atas kepala hingga ke paras bawah dada ni ialah yang rapat. Okay, itu ialah frame dalam Google Meet tu nanti. Itu dalam untuk sesi temuduga. Okay, secara individu dan dalam kumpulan 5 ke 6 orang calon. Bermaksud 5 ke 6 orang calon akan berada dalam Google Meet tersebut serentak tetapi penilaiannya by individu. Bukannya dia bergantung kepada kumpulan punya jawapan, tidak. Dia by individu. Okay, komponen yang ditemuduga ialah repo pengenalan diri. Okay, untuk makluman temuduga ini dijalankan dalam bahasa Inggeris. Okay. Okay, repo pengenalan diri itu perlu dijalankan juga, dinyatakan tentang diri adik-adik. Okay, dalam tempoh 3 minit sahaja. Okay, kena sharp kena praktis untuk memperkenalkan diri ni. 3 minit. Seterusnya penyataan hasrat. Penyataan hasrat inilah kenapa adik-adik ingin menjadi pensyarah dimatrikulasi dalam program PPC ini. Nyatakan penyataan hasrat itu dalam tempoh 5 minit juga dalam bahasa Inggeris dan demonstrasi pengajaran. Ambillah apa-apa topik, buat demo macam mana adik-adik mengajar dalam tempoh 3 minit. Okey, untuk demo pengajaran dia punya frame-nya itu bukan half tapi mungkin adik-adik perlukan bantuan mengajar, letak ada whiteboard dan sebagainya. Mungkin daripada atas lutut ke kepala. Kalau dapat full daripada hujung kaki ke hujung kepala, maksudnya adik perlu berpakaian yang lengkap sebagaimana identiti seorang pendidik, okay, pensyarah. Kalau yang lelaki ada pakai tie dan sebagainya tu kan nampaklah frame tu supaya nampak keseluruhan bagaimana adik-adik menjalankan demonstrasi pengajaran dalam tempoh 3 minit. So lebih kurang 10 minit seorang, tak perlu meleret-leret. Dan persediaan calon lah, kena tengok panduan-panduan yang dinyatakan, keperluan dalam sesi temuduga tersebut dan sediakan sebaik mungkin dan mengikut time frame yang dinyatakan. Okey, sekiranya terdapat pertanyaan, okey, boleh ambil screenshot slide ni, rujuk kepada bahagian matrikulasi Sektor Pembangunan Pelajar, Cik Ruzita binti Muhammad Yaakob. Ada nombor telefon dan emailnya, boleh email pada beliau dan juga Encik Ahmad Zul Fazli bin Abdul Mujib. Okey, ada nombor telefon tertera 4031, seorang ni 4037 dan ada emailnya. Okey, itu bahagian permohonan di bawah bahagian matrikulasi. Sekiranya bahagian melibatkan ujian kelayakan guru dan temuduga boleh rujuk kepada email jpp@ipgm.edu.my ataupun noteran telefon tertera. Sekiranya berlaku masalah teknikal pula, rujuklah kepada Encik Rahimi pada email yang dinyatakan dalam slide. Okey, itu sahaja secara ringkas daripada saya. Terima kasih, saya serahkan semula kepada pengacara majlis ataupun moderator. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Puan Nur Akmar binti Abdul Rashid atas penerangan itu tadi. Sekarang, slot seterusnya, kita akan bersama-sama dengan 4 panel kita yang juga merupakan alumni Kmns.
Bersama-sama kita adalah Saudari Raida Takifa Balkis binti Kasim yang merupakan pelajar semester 1 di Auckland University, New Zealand, Saudari Fatimah Zahra binti Hairuzi yang juga merupakan pelajar semester 1 di Victoria University of Wellington, New Zealand, Saudari Jasini Kalai Shelvan yang merupakan pelajar tahun ketiga semester 1 di Victoria University of Wellington, New Zealand, dan satu-satunya kumbang dalam kalangan panel kita pada hari ini iaitu Saudara Ong Siu Yuan yang juga merupakan pelajar tahun ketiga semester 1 di University of New South Wales. Sebelum kita mulakan sesi bual bicara kita pada hari ini, marilah kita mengambil sesi bergambar. Dijemput jawatan kuasa fotografi untuk menguruskan sesi bergambar pada hari ini. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada saudari pengerusi majlis. Sekarang dijemput para hadirin untuk bersedia bagi sesi fotografi. Diharap para hadirin telah pun bersedia. Baiklah, senyum semua dalam kiraan 3, 2, 1. Lagi sekali, dalam kiraan 3, 2, 1. Baiklah, terima kasih semua. Saya ingin menyerahkan majlis ini balik kepada saudari pengerusi majlis. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada jawatan kuasa fotografi. Baik, mari kita mulakan bual bicara kita. Dan sekiranya terdapat persoalan, boleh ajukan di ruangan chat. Baiklah hadirin hadirat sekalian, kita fokus kepada ahli panel kita pada hari ini. Kita buka gelanggang dengan memohon ahli panel untuk memperkenalkan diri secara ringkas. Dan jika tidak keberatan, bolehkah kongsi keputusan SPM, PSPM dan MUET saudara atau saudari dan juga ceritakan sedikit tentang bidang pengajian yang sedang diikuti. Kita mulakan dengan saudari Raida Takifa Balkis binti Kasim. Okay, hi everyone. Assalamualaikum. My name is Raida Takifa Balkis binti Kasim. You guys can just call me Raida. Asal Negeri Sembilan. I have 4 siblings, anak ketiga, and I was Kmns session 2021, very recent. I was in Science Module 1. My SPM, I'm not a straight A student, 7 A's. And PSPM 1, I got 4 flat. PSPM 2, kencudang sikit, I got 3.92, but overall I got 3.96. And my MUET, pen 4. Yeah. Thank you. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada saudari Raida Takifa Balkis. Seterusnya dijemput saudari Jasini Kalai Shelvan. Sejahtera semua. Nama saya Jasini Kalai, asal dari Selangor, Malaysia. Keputusan SPM saya 9A dan saya batch KMNS 2018-2019. And saya dapat untuk dua-dua SEM di matriks, saya dapat 4.0 CGPA dan saya dapat band 5 dalam MUET. Dan sekarang saya tengah belajar di Victoria University of Wellington dalam bidang computer science. Thank you. Baiklah, terima kasih saudara Jasini. Baik, panel yang ketiga, saudari Fatimah Zahra binti Hairuzi. Mungkin saudari Fatimah Zahra mempunyai masalah teknikal. Kita menjemput panel yang keempat, saudara Ong Siu Yuan. Hello, can you hear me? Hi. Okay. Hai, nama saya Ong Siu Yuan, panggil saya Ong sajalah. Saya sekarang belajar chemistry di University of New South Wales kat Sydney, Australia. Keputusan PSPM saya kedua-duanya 4 flat dan mood saya band 5, asal dari Pulau Pinang. Terima kasih.
Terima kasih saudara Ong Siu Yuan. Kita ke panel yang ketiga, saudari Fatimah Zahra binti Hairuzi. Sementara menunggu saudari Fatimah Zahra binti Hairuzi, saudara Raida Takifah Balkis binti Kasim, apakah bidang yang sedang diikuti oleh saudari sekarang? My program right now is Bachelor in Science, majoring in Physics. Not much experience yet. First sem, first year. Maybe what I can give is Physics is kind of heavily related with maths. At least till year 2, still ada maths course. Other than that, I'm not too sure yet because I'm still new. So if you guys want to ask anything, you can just type in the chat and I will try my best to answer. Or you guys can also ask about online class. Thank you. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada saudari Raida dan semua ahli panel. Nampaknya pelajar Kmns haruslah gigih berusaha untuk mendapatkan keputusan yang cemerlang untuk menjadi pelajar program PPC seperti panel kita pada hari ini. Soalan yang seterusnya berbunyi, apakah pengalaman manis semasa belajar di Kmns? Dijemput saudara Ong Siu Yuan dan saudari Fatimah Zahra untuk menceritakan pengalaman manis mereka di Kmns. Kita mulakan dengan saudara Ong Siu Yuan. Hello. Sorry, I switched to English right now. My sweet memories back in matriculation. I mean, it's kind of general. My experience, it's general. It's like study experience with my friends together. We all experience the same thing, going to the same event, having the same study session together. I believe all of that is the sweetest memory and the most precious memory I get. So yeah, just my piece of advice: just appreciate your time together with your friends together in the same matriculation college, because yeah, you may be at the same university after you left matriculation college. Baiklah, terima kasih ucapkan kepada saudara Ong Siu Yuan. Seterusnya dijemput saudari Fatimah Zahra. Mungkin saudari Fatimah Zahra mempunyai masalah teknikal. Kita sambung dengan soalan yang seterusnya. Apakah faktor utama saudara atau saudari memohon program PPC dan bagaimanakah saudara atau saudari mengetahui berkenaan program PPC ini? Kita mulakan dengan saudari Raida Takifah Balkis binti Kasim. The very first time I knew about PPC was from my physics lecturer. And it was posted somewhere on Telegram group also. Faktor utama, at the time, I already know that what I want to be in the future. I want to be a lecturer or teacher, something, because I just like to teach. So at the time, when the opportunity opened, I think, oh, this seems interesting. So, but I know there are thousands of applicants from other matriculations also applied for PPC, right? But what really driven me at the time, why not just take this opportunity and brave myself and apply for it, because kalau tak apply, memang takkan dapat, right? So based on all the requirements also pass, so I just applied for it. Thank you for just ini. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada saudari Raida. Seterusnya dijemput saudari Jasini Kalai Chelven. Well, for me, since this was a very long time ago, saya tak boleh ingat like exactly where I heard this from. Tapi saya rasa saya dapat tahu dari like sebaran dekat Matrix. And saya pun fikir macam, oh wow, ada scholarship, lepas tu ada like confirmation, like kind of confirmation dapat kerja. So it's like, sounds like too good to be true kan. Then I just applied
kind of not really with any real factors. It was at the first time I applied, I just applied to see whether I would get it. And then because I did beat all the criteria, and I was shortlisted, after that, I started thinking like, oh, maybe this is actually something that's really good. And I started thinking of more like actual good things that can come from this. And I'm really glad that I did at that point. Yeah, so that's mine. And also because I got a lot of motivation from my parents and people around me to do so as well. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada saudari Jasini. Dan seterusnya kepada panel kita yang terakhir, saudara Ong Siu Yuan. Hello. Oh, okay. Hi. Well, it's actually the same as just because like we are in the same year. So like actually one day I heard about this news, and initially I was not really eager to try because my opinion was actually really I mean it's like it's kind of fat chance to get the scholarship, but after some discussions with my friends and my family, and yeah, so I sign in for the scholarship and just do my best for it, and yeah, here I am right now. What is the biggest motivation for me to well, I mean, I'm quite keen in teaching, so I think that's the biggest factor for me in accepting and do the best for the interview, for everything in the scholarship. Yeah, that's simple. That's it. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada saudara Ong Siu Yuan. Secara rumusnya, pelajar-pelajar Kmns dan seluruh kolej matrikulasi haruslah mengambil peluang keemasan ini untuk memohon sebagai peserta program PPC. Bertitik tolak daripada itu, apakah faktor atau kriteria utama kejayaan terpilih sebagai pelajar PPC? Mohon pencerahan dari semua ahli panel. Kita mulakan dengan saudari Raida Takifa Balkis binti Kasim. I think we have to pass a few things. Of course, firstly, the UKCG, and then second stage, interview. For UKCG, no worries, many general questions, answer in a really short time, and be attentive whatever yang KPM1, ready all your documents, like SPM cert, CV, CJ berhenti sekolah, all that, and anything, especially if you're in college, then ready them earlier. About specific self-aspect, I'm not sure also. Maybe others have some idea about the criteria. Thank you. Baiklah, kita ke saudari Jasini Kalai Chelvan. Terima kasih saudari Raida. So bila Raida cakap pasal sertifikat semua tu, baru saya teringat yang time untuk ni baru saya stress macam, oh saya kena cari sertifikat ni, so definitely kalau dah tahu nak apply ni, kumpul semua sertifikat, letak dalam Google Drive or something supaya senang boleh ambil balik. Saya terpaksa minta mak saya scan lepas tu hantar sebab semua sertifikat kat rumah kan. And definitely another advice, macam kalau sebelum tu menduga ke anything, try to relax and don't stress. I mean, obviously you will be nervous, but try your best to just talk to the interviewer. Okay, I'm not sure if, sebab time interview saya dia in person, so I'm not sure if like this will help or but just try to talk like as if you're talking to someone, to like your parents or something, in like, but talk kindly. So if you want to practice that, maybe practice speaking spontaneously with a friend, like maybe ask your friend to ask you a question and just come up with answers on top of your head, and practice just speaking like that instead of memorizing a script, because if you memorize a script then it's actually quite obvious
like people can tell you're just like, oh, you've just memorized this and you're just saying it. So it's like definitely worth practicing speaking. Yeah. Baiklah, terima kasih Saudari Jasini. Panel kita yang ketiga, Saudari Fatimah Zahra binti Hairuzi. Okay, hi and hello. First of all, sorry for the inconvenience. Sorry sangat. Okay, so back to the question. I would like to share my experience masa saya ambil ujian yang EUKCG tu. I'm having problem dengan dia punya system where the questions dia repeated banyak kali and then I cannot complete the whole question. But then I just simply email to the person yang in charge. So in case if siapa yang berminat and then you korang pun encounter this thing, so my advice is jangan give up even ada masalah apa-apa pun, just contact the person in charge and then diorang akan solve it for you. Okay, so next if you're going to make a video, I would suggest you to follow semua requirement dia, and especially for yang video VKF tu, I would prefer you guys to choose the space yang lapang and then make sure follow all the due dates and all. Okay, so I think that's it. And then everything, I believe you can do. Terima kasih diucapkan kepada Saudari Fatimah Zahra. Seterusnya, kita ke panel kita yang keempat, Saudara Ong Siu Yuan. Okay, hi. So what's the most important criteria for all these interviews, UKCG? Yeah, as mentioned, I mean, like my fellow panelists have given very good advice about that. I just want to add one top about that. It's just to emphasize on portraying that you are very keen on teaching. Since right now this scholarship is finding someone to teach, to be as a lecturer in Matriculation College, right? So eventually that's what the the sponsors they are looking for, this such criteria. So during your performance, I mean, during the UKCG, during the psychology test, during the interview, just portray that you are just portray the most important criteria as a teacher, about the importance about it, and especially during the interview, just talk more. Just as an interview, you should do like to sell yourself. So just sell yourself and just to portray, to convince that you could be a good teacher. Yeah, that's it. Terima kasih diucapkan kepada Saudara Ong Siu Yuan dan terima kasih diucapkan kepada semua ahli panel. Mohon perhatian, link pendaftaran dan penilaian telah disertakan di ruangan chat. Mohon semua peserta sama ada pelajar atau ibu bapa untuk mengisikan link tersebut. Terima kasih. Saya ulangi, link pendaftaran dan penilaian telah disertakan di ruangan chat. Mohon semua peserta sama ada pelajar atau ibu bapa untuk isikan link tersebut. Sekian, terima kasih. Seterusnya, bagaimanakah sesi temu duga ini dijalankan? Sama ada secara individu atau berkumpulan, bersemuka atau dalam talian atau memerlukan video resume dan sebagainya. Dijemput Saudari Raida Balkis dan Saudara Ong Siu Yuan untuk memberi pencerahan. Kita mulakan dengan Saudari Raida Takifah Balkis binti Kasim. For my batch, we don't have any sort of live interview, either face-to-face or online, no. We have to send to video, like the earlier video mengajar, and the second one is the VKF video kecergasan. Basically, both we just have to strictly follow all the rules given in the letter. After you apply for PPC, you have to download all the documents given. So just follow all the steps. And for example, if they want you to wear white
formal attire, and if they require you to video with zero editing, just follow all of the requirements. Yeah, that's it. Thank you. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada saudari Raida Takifah Balkis. Seterusnya kita menjemput saudara Ong Siu Yuan. Hi, hello. Unfortunately, my year was during a pre-COVID year, so my interview all conducted face-to-face. So, well, I mean, unfortunately, I couldn't give any good advice about this during about this current session, especially during this pandemic era. Yeah, I mean, just I'm so sorry I couldn't say anything about it. But about the resume, I'm not sure if you need to prepare it. But during my year, we are asked to prepare one, but it's not used. I mean, we just prepare it and it just we just bring it to the interview, and yeah, we just put it aside. Whoever interview us doesn't require it at all. Yeah, that's it. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada saudara Ong Siu Yuan. Seterusnya kita ke soalan yang berikut. Apakah persediaan sebagai calon PPC sebelum dipanggil untuk bertemu juga? Diminta semua ahli panel untuk memberi penjelasan. Kita mulakan dengan saudari Raida Takifah Balkis binti Kasim. Well, unfortunately not live interviews, but even if you have to send videos only for my batch, sorry, we still have to prepare as much as you can, kan? So like the first video mengajar, maybe follow the duration. So what you can do is choose any topic that you're comfortable to teach, or maybe not the whole topic, just choose any subtopic or give any kind of example, simple ones that you're confident to explain. And then for the second video, here I learned my lesson in a horrible way because I've done my first video earlier, but then I kept on delaying my second video. It was a really bad choice because we have to send a video of us doing burpee, but because I delay everything, I had to do around 70 burpees in just 3 days. At the time, muscle shock, I guess. So I had my right upper arm swollen. I couldn't move my hand freely for the whole week. So here's some advice for you guys yang kena hantar video. If you have to do the video like this, prepare them the earliest you can. Don't delay. If you ever think about this seems simple, you can just do it later. I can just do it later, right? No, have to do it the earliest you can and the best you can. Okay? Thank you. Terima kasih saudari Raida Takifah Balkis. Seterusnya kita ke saudari Jasini Kalai Chelvin. So in my year, it was in video as well, same as Syrian. It was in person. And so I'll just say a bit of even if you don't use it for the interview for PPC, you might use it for interviews elsewhere that you need to do in person. So there was one thing that I remember is that when we were there, it was a group interview. So it was me and like a few others, I think maybe less than 10. And so they had this, they gave us like a question and we were told to discuss it, and come up with like a solution or something. And I think the thing about if you ever encounter these kind of situations is that you should always put yourself forward and don't shy and hold yourself back. Because what interviewers want to see from this is they want to see you actually communicate with other people and see if you can get your ideas out and have other people also understand what you're saying. So I think that's a really good point to take away from that. Terima kasih saudari Jasini.
Seterusnya, ke panel kita yang ketiga, Saudari Fatimah Zahra binti Hairuzi. Hello. Okay, so about persediaan, saya akan suggest untuk prepare macam mana cara untuk mengajar. Because during my time, kami cuma perlu buat video mengajar and then di situ mungkin ada a little bit benefit because we don't need to confront with others. But somehow if you guys interview in person, I would suggest you to practice banyak-banyak cara mengajar. And one tips from one person, that person bagi tahu which bila interview tentang cara mengajar, interviewer kita dia tak tengok apa yang kita ajar tu, whether benda tu susah or senang. Actually dia nak tengok gaya kita mengajar, macam mana teknik kita mengajar semua tu. So kat sini kalau nak disimpulkan is just practice your technique, bertenang masa nak mengajar semua tu. And then no need untuk ajar benda-benda yang susah. Contoh kalau macam you choose to mengajar about maths, no need to ajar topik-topik yang paling hardcore tu, no need. Just choose a simple one, the one that you can explain betul-betul, the one yang you boleh terangkan dengan lancar, and then it's okay. So itu persediaannya. And then untuk persediaan lain, maybe you can practice macam mana cara nak bercakap semua tu, and then make sure be prepared all the file, all the document, and then semua tu. Okay, that's it. Thank you. Terima kasih Saudari Fatimah Zahra. Dan panel kita yang keempat, Saudara Ong Siu Yuan. Okay, hello. Okay, so for the preparation of the interview, since me and Just, as we mentioned, we are in the pre-COVID era. So what I can recall for my interview is there's 7 or 6 people per group, and everyone was asked a separate different question first. So one by one. Sorry. So all of us one by one answer the questions being asked by the interviewers, and then after that, I think that's a general same question that everyone needs to answer again. And the third part, we need to present something, I think a topic on a whiteboard and present it to the interviewers. So I mean, you could think about something correlated towards the education, towards teaching, just spark up your mind and just think about like anything that could be associated towards education, teaching, think about all the possible questions and just prepare some possible answers that you may use during the interview. Yeah, and as just mentioned, just step forward and present yourself. Don't be afraid don't shy yourself. Just don't be afraid that you may talk something wrong. Just present bravely, embrace yourself towards the interviewers. Yeah, I think that's the most important. I just want to add one more point. Since this interview is just to choose someone from the matriculation college to study overseas and come back to teach. So that's very two important point is you want very two important point to remember is that the first point is to study overseas, to learn knowledge. That's one point. The second point is you need to come back and to spread your knowledge, what you have learned at overseas to your future students. Yeah, I think that's very two point to remember and to click on, especially during the interview. That's it. Baiklah, terima kasih Saudara Ong Siu Yuan dan terima kasih diucapkan kepada semua ahli panel. Intihannya, pelajar-pelajar haruslah bersedia dengan apa-apa kemungkinan dan haruslah mengikut setiap ketetapan yang telah ditetapkan mengenai video permohonan PPC. Pelajar-pelajar juga haruslah yakin dengan kebolehan diri sendiri semasa temu duga dijalankan. Seterusnya,
Apakah jenis soalan-soalan panel dan bagaimanakah saudara atau saudari menjawab dengan baik? Dijemput saudari Fatimah Zahra dan saudari Jasini untuk memberikan penjelasan berikut. Kita mulakan dengan saudari Fatimah Zahra binti Hairuzi. Hello. Okay, so about soalan about soalan and so on. Saya tak pasti sangat if for the in-person interview. But what I can say is, if you have the questions, what you need to do is make sure you prepare for the all general knowledge that you need to if you want to be a teacher. And actually saya tak ada dapat banyak soalan waktu saringan semua tu sebab semua requirement masa batch saya requirement untuk kita orang is about kena prepare video. But dalam video tu dia ada a few questions which apa experience, and then if you guys tak ada experience dalam mengajar apa-apa pun, then you can state your hasrat in the future. If you want to be a teacher, what will you be? Okay, so next ada questions about apa macam kemahiran kita, apa kelebihan diri. Okay, so for that questions, I would say like no need to macam really menipu, no need. You just have to be yourself and then try to susun your ayat like more academically. Okay, don't really use the bahasa pasar. Okay, so and then if you want to be more prepared for any questions, okay, so just banyakkan membaca like apa kriteria seorang cikgu semua tu, and then figure out what this program is about. Okay, if you want to get this program, jangan mohon without knowing what this program is about. Okay, so that's it. Thank you. Terima kasih saudari Fatimah Zahra. Seterusnya saudari Jasini Kalai-Chelvan. Well, since korang punya adalah video, I guess what I said just now about spontaneously saying macam tak boleh guna sangat. Since you're allowed to practice it, then I'm sure practicing it will make it sound better, but just don't over practice it. Like you don't have to waste that much time trying to make it perfect. I don't think so. As long as you're confident in what you're saying is true, and you do your research like what Fatimah Zahra said, it should be fine. Like just don't stress about it too much. If you want to know like one question, just now I already said about the group discussion, so the only other question I remember getting in the interview, my interview was kind of like quite laid back. I mean, like it wasn't that strict. So when we were introducing ourselves, everyone, the first person introducing kind of like set a standard, and everyone just followed like the format that that person used to introduce themselves, which was technically not really good, because that just means you're not thinking for yourself and you're just using someone else's line. So if you ever need to introduce yourself or anything, just remember to not be pressured by someone else's answer if you're ever in this situation, that is, and try to come up with your own more original way. You can just say it like you're just talking, but in a nice way. Yeah. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada saudari Jasini Kalai-Chelvan. Soalan yang seterusnya, apakah masalah yang paling mencabar anda semasa berada di Kmns dan bagaimanakah anda menanganinya? Dijemput saudari Raida Takifah Balkis dan saudari Jasini untuk memberi penjelasan.
Kita mulakan dengan saudari Raida Takifah Balkis. For me, I had so much fun during matriculation. I think mostly whenever I have the problem with studying, my not core subject is till now is chemistry. So what I did, my roommate at the time really pandai in the subject. So whenever I encounter any problem, I just have to ask her. And about studying, you just have to be very diligent. Whether to ask your lecturer, doing your own research. For me, mostly asking my lecturer through Telegram, or I do my own research using YouTube. So it's easier for me to understand. Or you can just mostly do every practices that you can get your hands on. And definitely, if any of your friends ask any question to you, even though you also don't understand how to solve it, ask your other friends to help you. Then you can just explain it better to the ones earlier, rather than biarkan je your friends tak faham, then you pun tak faham. So yeah, just do everything the best lah. Yeah, thank you. Terima kasih diucapkan kepada saudari Raida Takifah Balkis. Seterusnya kita menjemput saudari Jasini Kalaichavan. So one of the most I think the problem that I came up in Kmns was that I'm not used to the surroundings. Saya sejak sekolah rendah sampai sekolah menengah, sekolah harian. Dan tiba-tiba masuk matriks, dia macam asrama kan. So macam tak biasa dengan suasana tu. So macam saya kena biasakan diri dengan macam jauh dari rumah and kena buat kawan balik and everything. So yeah, I think what helped me was just taking it slow. It was definitely something out of my comfort zone being there, but taking it slow and slowly getting friends from class and definitely joining clubs and activities as well. Like I played frisbee when I was there. I still play frisbee. And that definitely helped me meet new people, find people with the same hobbies and stuff, and we could be friends from there. And yeah, so that was one of the biggest challenges for me. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada saudari Jasini Kalaichavan. Oleh itu, sebagai pelajar matrikulasi, kita haruslah tabah dengan situasi dan persekitaran yang baru demi menimba ilmu untuk mencapai menara gading. Terima kasih diucapkan kepada saudari Raida dan saudari Jasini untuk input tadi. Akhirul kalam, apakah nasihat yang ingin anda sampaikan kepada adik-adik yang masih belajar di Kmns? Diminta semua ahli panel untuk memberi penjelasan. Kita mulakan dengan saudara Raida Kita mulakan dengan saudari Raida Takifah Balkis binti Kasim. Okay, before you're a student, you're a person, right? So even though you're gonna stress yourself out with PSPM, sorry, or other tests, do have your own fun, share fun. So matrix tak lama pun, you can just join anything or any event just to have some experience, cliche things, but definitely just join anything. So your time in matriculation will be somewhat memorable. Balance it any way you want. Just jangan study all the time. But whenever you start to study, then study all focus lah, of course. That's it. Thank you. Terima kasih saudari Raida Takifah Balkis. Seterusnya dijemput saudari Jasini Kalaichavan. My greatest advice would be to find people that you can talk to, definitely. So whenever you're feeling stressed or a bit down,
you have that support system. Like even if you don't, make sure you keep in contact with anyone from back home, maybe your parents, maybe your friends from back home, just anyone that can help you if you're feeling down or anything. And never be afraid to seek for help if you feel like you need it, because you never know. We all, like everyone, needs help at some point in their life, and it's not bad to ask for help. It really isn't. So yeah, and have fun as well. Terima kasih Saudari Jasini. Baik, panel kita yang ketiga, Saudari Fatimah Zahra binti Hairuzi. Dipersilakan. Hi. Okay, so last but not least, I would say like never afraid to try. Okay, so even though you know that this program ada banyak yang mohon, but don't be afraid. Just try it out. Just do your best to fulfill all the requirements, because who knows, this might be your luck to get it. Okay, so the second one is just enjoy all the process of your life. Okay, right now you're in metric, so just do your best, have fun with everyone you love. Okay, so whatever future holds on you, you don't know, but somehow you just need to keep on with your life and just trust the process. Okay, and then everything will be okay, inshallah. So that's it. Thank you. Terima kasih Saudari Fatimah Zahra. Dan sekarang kita menjemput panel kita yang keempat, Saudara Ong Siu Yuan. Hello. Okay, can you hear me? Okay, great. Okay, so my advice is, okay, since you are already halfway through your matriculation year, and I understand it's a very difficult year. Sorry, I know it's a very extremely difficult year for all of you. Okay, congratulations that you made it so far. But for the second remaining half part of the year, well, just work hard. I mean, it's very cliche, but that's the optimum advice for everyone. Just work hard for your PSBN, second PSBN. I know, as I'm informed, your first results is coming up tomorrow, if I'm not mistaken. I mean, the results are already there. So just don't think about it. I mean, after receiving your results, just put it aside and just work extremely hard for second PSBN. And for those who really want this scholarship, just forge forward, just go through it, just put everything you have, and you may get it. I mean, with the tenacious, with great tenacious, you should get what you want. Although I understand the percentage, statistically speaking, is like 3%, 30 out of like 1,000 students. And apart from this, just think once about your UPU selection. And think once about this UPU selection, work hard on PSBM and your interview, and just enjoy your remaining half year in your matriculation college. That's it. Thank you. Terima kasih Saudara Ong Siu Yuan, dan terima kasih diucapkan kepada semua ahli panel untuk memberi nasihat yang amat berguna kepada adik-adik yang masih belajar di Kmns. Diharapkan adik-adik di Kmns mengambil dan mendengar nasihat yang diberikan oleh ahli panel kita yang telah melalui cabaran yang sama di Kmns. Kini kita telah menghampiri ke penghujungnya. Jika terdapat persoalan di ruangan chat, pihak panel akan cuba jawab. Nampaknya tiada lagi persoalan di ruangan chat. Oleh itu, dijemput Puan Nur Ahmar binti Abdul Rashid untuk memberi sedikit lagi input tentang taklimat PPC pada hari ini. Dipersilakan. Okey, terima kasih ucapkan kepada Mehru. Minta maaf tadi saya tercicir nak maklumkan sedikit lagi tentang permohonan. Okey, untuk makluman, pastikan pelajar-pelajar isi permohonan, baca arahan, isi dengan lengkap apa yang diminta oleh pihak penganjur. Okey, itu satu borang permohonan. Nanti pelajar-pelajar perlu sediakan dokumen sokongan. Macam mana sini kata tadi, kalut lah nak cari CJ dan sebagainya. Itu dah boleh mula carilah ni. Ini kebetulan cuti semester sebelum kita tarikh tutup nanti.
pada 16 Mac, okay, sebelum adik-adik pelajar-pelajar balik, boleh cari dokumen tu dulu, apa yang diperlukan. Okay, senang saja, masuk pada web rasmi untuk PPC tu, masukkan nombor IC dan nombor matrix. So automatik nama pelajar-pelajar akan ada. Lepas tu pelajar-pelajar perlu sediakan juga CV, curriculum vitae. Ada yang dah start PM saya, macam mana CV tu dibuat? Okey, mungkin pelajar-pelajar satu konsep CV ialah Google, apa contoh-contoh CV, dan dalam grup nanti saya akan bagi link kan macam mana penulisan resume. Okey, dia ala-ala CV dengan resume hampir sama. Okay, buat dulu, nanti minta pensyarah daripada unit PAM, pengajian matrikulasi untuk semak CV masing-masing. Okay, itu berkaitan yang kedua ialah CV. Yang ketiga, uploadkan kad pengenalan, slip keputusan SPM. Okay, kalau ada slip, upload slip. Kalau tak ada, kalau dah ada sijil, boleh upload sijil SPM. Sijil berhenti ataupun dan surat akuan sekolah. Okay, sijil berhenti dan surat akuan sekolah itu perlu. Yang keenam ialah sijil English 1119 GECO level. Okay, sekiranya pelajar-pelajar belum perolehi lagi, boleh muat naik slip permohonan, slip keputusan SPM yang di bawah hujung slip tu akan tertera GECO level adik-adik apa, 2A ke apa ke kan, 4B ke dan sebagainya. Uploadkan yang tu, sijil English 1119 GECO level. Seterusnya ialah pelaporan pentaksiran aktiviti jasmani, sukan dan co-curriculum PAJSK semasa di sekolah menengah dulu. Jadi cari balik sijil PAJSK tu untuk uploadkan dalam permohonan PPC, dan seterusnya sijil-sijil penglibatan dalam bidang kurikulum ataupun co-curriculum sama ada di sekolah menengah ataupun di sekolah di matrikulasi. Dan PDF kan semua dokumen tersebut dan tidak melebihi 10 MB dan disusun mengikut turutan seperti mana yang dinyatakan dalam permohonan. Okay, ada borang permohonan, lepas tu CV, kad pengenalan, sijil ataupun slip SPM, seterusnya sijil berhenti sekolah ataupun surat akuan sekolah. Yang keenam, sijil English 1119 GECO level. 7 PAJSK dan 8 sijil-sijil kurikulum dan co-curriculum di sekolah menengah dan juga di matrikulasi. Itu perlu dimuat naik semasa permohonan PPC. Okay, dokumen ni dibuat naik sebelum 30 April. Jadi boleh usahakanlah sebelum 30 April secara soft copy untuk dimuat naik dalam link yang diberikan Google Form. Dan perlu namakan semua dokumen tersebut di bawah file, nama underscore dan nama anda, contoh nama saya Nur Akmal binti Abdul Rashid underscore, nombor matrik apa, MS dan seterusnya, dan PDF kan dokumen tersebut tak melebihi besarnya ialah 10 MB. Okey, permohonan yang tidak lengkap dan tidak akan dipertimbangkan. Dan perlu jawab soalan survey lah. Boleh tengok bila masuk sahaja link rasmi tu akan ada senarai semak dan dokumen-dokumen yang perlu pelajar-pelajar upload. Jadi saya mohon jawatankuasa multimedia untuk uploadkan video tentang PPC ni, permohonan secara dalam talian. Pavi dan Aisyah, silakan. PRD. Okey, memang dia tak ada sound. Okey, ini adalah paparan rasmi. Masukkan nombor IC dan nombor matrik anda. Okey. Okey, pastikan semua baca dulu Q&A, download senarai-senarai Q&A. Yang ni yang saya nyatakan tadi, senarai dokumen yang perlu upload sebelum 30 hari bulan. Muat naik dokumen sokongan yang dinyatakan, ikut turutan dan isikan arahan, ikut semua maklumat-maklumat peribadi secara jujur dan hantar. Okey, muat naik gambar. Gambar ni gambar berurutan pasport. Tak semesti, boleh latar putih, boleh latar biru, yang penting ukuran pasport.
Kalau kat kedai tu secara soft copy uploadkanlah gambar berukuran pasport pelajar-pelajar, masukkan semua tarikh-tarikh vaksin dan sebagainya, rujuklah slip vaksin anda ataupun MySejahtera masing-masing, masukkan semua dos 1 dan dos 2 dan sekiranya kalau ada booster dose. Okey. Masukkan di situ. Okey, video dah lag ke? Okey, seterusnya masukkan juga PAJSK. Okey, markah PAJSK pelajar-pelajar. Okey. Rujuklah sijil pendidikan jasmani pelajar-pelajar. Dan masukkan markah GCO level juga. Okey, ni gambar-gambar pelajar-pelajar lah. Senior-senior berada di luar negara. Ihsan video dari pihak bahagian matrikulasi. Soundnya tak ada untuk petang ni. Tak apa. Kita tengok-tengok je. Okey, sambil-sambil tu saya nak war-warkan juga kepada pelajar-pelajar yang yang berminat nak tahu lanjut, mungkin boleh PM pensyarah-pensyarah, tanya bidang yang dipelajari dan sebagainya untuk prepare temuduga dan sebagainya. Antara-antara yang mungkin pelajar-pelajar boleh tanyalah. Okey, kalau dalam unit sains komputer tu pelajar untuk makluman PPC ni ada banyak jenis. Ada PPC matrikulasi yang overseas, ada yang PPC melalui IPG direct lepasan SPM. Jadi ikut dasar ataupun tahun semasa unjuran dan sebagainya, maka pensyarah-pensyarah kita ada ramai yang memperolehi PPC ini. Okey, antaranya dalam unit sains komputer, Nur Amira binti Muhammad Zabidi, Nur Hashimah binti Muhammad Saufi, Nur Nazifa Khairina binti Aziz, itu sains komputer. Seterusnya kimia, Puan Umi Kalsum Mansur, Tan Zishan, itu bawah kimia. Biologi ada Nur Nadiah Zaini, fizik Nurul Saidah Roslan. Okey. Untuk perkawanan saya belum dapat nama, sekiranya kalau ada dalam kalangan pensyarah-pensyarah yang PPC perkawanan, saya akan maklumkan dari masa ke semasa dalam grup. Tapi saya difahamkan dulu-dulu memang sains sahaja, belum masuk perkawanan pun. Dan bahasa Inggeris pun baru dibuka. Jadi tak apa, kita akan terus berkongsi maklumat melalui grup Telegram PPC yang diwujudkan oleh Puan Ashkin. Okey. Itu sahaja dari saya serahkan semula kepada pengacara. Terima kasih. Good luck to all. Terima kasih diucapkan kepada Puan Nur Akmar binti Abdul Rashid atas perkongsian itu tadi. Mohon perhatian, link pendaftaran dan penilaian telah disertakan di ruangan chat. Mohon semua peserta sama ada pelajar atau ibu bapa untuk isikan link tersebut. Terima kasih. Saya ulangi. Mohon perhatian, link pendaftaran dan penilaian telah disertakan di ruangan chat. Mohon semua peserta sama ada pelajar atau ibu bapa untuk isikan link tersebut. Terima kasih. Program merakamkan ucapan terima kasih kepada semua ahli panel di atas taklimat dan perkongsian sebentar tadi. Saya mewakili seluruh Kmns ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua ahli panel kita pada hari ini. Kini kita telah sampai ke penghujung program kita pada hari ini. Mohon maaf atas segala keterlanjuran budi bicara dari saya, pengacara untuk program hari ini, Meherunisa binti Muhammad Syabir. Sekian, terima kasih.